pemain-pemain komedi macam Flynn, Johan, Nabil, Awi semua. Jadi saya kena bawa watak, satu watak yang lain lah, tapi lain pun mungkin tak banyak, tapi orang kata lakonan dia kena, sebab nak cerita komedi, kena komedi juga. Cuma saya tak dapat tunjukkan aksi sangat dalam cerita ni. Cuma penampilan saya buat komedi yang komedi apa, komedi seragam kot. Sebab saya serius lah, serius daripada orang lain lah. Sebab lain semua Nabil lah buat luar ke. Apa nama watak abang? Apa nama watak abang? Tak, dia ada. Dia ada mirip-mirip dengan dalam Baik Nisilok. Dia mirip begitulah. Sebab saya terpaksa buat watak macam tu. Sebab kebanyakan saya berlaku watak serius. Tapi bila main komedi dan dikelilingi oleh pemain komedi, saya kena lainkan sikit lah. Kalau tidak nanti kan nampak slapstick ataupun sama, tak nampak kelainan dalam acting ni. Spontan pun orang macam pelik juga. Antara ramai-ramai tu, saya rasa orang semua macam mesti lah kenapa saya berani masuk. Dan saya rasa saya pun tak tahu nak cakap, nak kata komedi tak tahu lah, cuma orang tengok atas stage macam mana kan. Cuma bawa satu kelainan, sebab saya rasa penglibatan dah pun dah 20 tahun dah penglibatan dalam bidang seni. Jadi saya rasa macam satu pembaruan dan tambah lagi orang kata apa, dalam kerjaya saya tambah lagi satu ilmu lah, maksudnya ilmu macam komedi, tapi stand up komedi saya belum berani buat lah. Kenapa sekarang memang trend tu bang, apa pelakon-pelakon lebih ke arah komedi? Ke arah komedi, tapi sebabnya satu, kita komedi ni mendapat tempat di dalam masyarakat kita. Sebab dari ini pandangan saya sendiri sebagai penghibur, pemain drama, pemain filem, saya rasa ini tugas kita adalah untuk menghiburkan, entertainment. So, jadi macam saya kalau boleh macam sekarang ni banyak juga genre komedi, tapi kita bezakan komedi tu. Beza komedi tu untuk menghiburkan orang. Sebab kalau kadang macam filem terlalu stres, orang pergi ke panggung dah stres dengan kerja, dengan kehidupan kita hari-harian ni pun dah stres. Jadi untuk nak menghibur. Tapi dalam tu cakap, dalam filem kebanyakan sekarang, walaupun filem tu filem berat, tapi mungkin ada satu watak yang untuk orang boleh, bukan orang nak gelak, tapi orang nak tersenyum. Jadi itu tersenyum tu adalah satu menghiburkan. Okey bang, tentang pengarahan tadi bang, mungkin selepas filem. Saya pun dipanggil pun nak kata last minute tak ada, sebab saya tak ada di Bangkok, cuma ada di Malaysia. Tapi sebab saya muncul juga kerana Berani punya budak dua saya hero. Jadi itu yang apa ni, yang tu dia keluar sikit tu kan, dia gimmick lah, dia ada gimmick Aflin tu lah. Maksudnya scene Rizman tidak ada dalam the original time. Tak ada. Cuma saya muncul di apa ni, awal dan di akhir. Sebab yang di tengah-tengah tu di Bangkok kan. Saya tak muncul di Bangkok, dekat Malaysia je. Bagi saya, setiap filem pengarahan Afin yang saya dah buat sebelum ni, setiap kali filem Afin saya akan carry watak-watak yang lain daripada yang lain. Semuanya sebelum-sebelum ni dah baik Nyecilok, dan yang akan datang Pak Pedum pun watak yang lain daripada yang lain.